alukan meng gabul ni nukur meng alukan meng aqidah ya ki, alukan meng iman kebaki, alukan meng Quran uti Allah Subhanahu Taala ke hadratu kami, manik fana adi badam yang kintam meng mana rabias, alukan meng Quran ni nukin tu mana, Allah nuni mawah hidaku, alukan meng meti waras sabit kau ingat tu, waras sabit kau meti bi, waras kerja meti bi, aniaya dakwah tu meti bi, aniaya hutu apa nuni, manusia sahing ingat tu.